와, 야, 그거는 더이 싫어. 아, 저거 사람 볼라 거 굴러오라나? 거. 맘마 자, 아슈, 자, 이미. 응? 이거 이래, 거 안 주나? 응, 아버지, 이 안 보. 여러분, 아이스도 오케이. 검사님 많이. 야, 꿈. 순 파이 동시. 딘르도 있고, 시야. 아버지, 그 파이. 아, 전 사간. Come, Tani Mani, Yakun shoot on Bunke. Come, Tani Denova. I'm for come, Tani Mani, Yakun Sinifai Domino. Toki Yakun shoot on. Tolomasi, Miss Has Alexans has to. Jangan tu yuk lagi tangan cang, cang rela, ada yang sebukar murah, dah belum leh tong thomas ni, tu pas hasa kita baik dong, ayat ni lo super ha, tak lo super ha, okay, thank you, okay, ya kung lo super ha, okay juga baik ya. Lama inklep ya. Formal kuter aku tu siya, tisak je tu pe. Tinggal boleh nak kuare grane ha. Nai nai tong lagi, ang suk ye piu nupine jin kuare nuk. Lam jaha ale sudah cara kuai belum si kuai belum. Tak sih kuai belum, ini tu orang tak sih kesuk tik tu. Suk yang nong nong pun nai tu. Cara kuai belum sih, nasak kapo. Sup pesa tu ha, sih kuai renuk kapo sih. Kuai renuk pasti asy. Kau kulau rana? Kau, dar kulau. Mama jah sup cak mi. Hah? Kau ira kau ang suna? Hah, abah cak ni an bos sih. Kuatar. No lesu boleh pes tali kena. Itu yolmi. Abu bai prabu tung dong kuna. Jo, kaisadis. Abu slow, kanghani ti. Bro raw bai. Cuya de, ke no tengok ko. Isorim ko yole. Sai ko yok mo, nang tak mo. Bro raw si. Tang ba, akhir long tang deh, keno, nau kok polani, nuk tang niyo, sasak no, khusyin deh, awcai tar onge, disukusan iya deh, iso bayar cakap tau, ke polani dah niyo, bau yok nai, ke deh. Kenali to kuar paye, hai dah, kelama hidup sih. Ini salon ini, je jaga thaman orang tak nai, nai tuan di. Cep cep mami, hai mbak. Abu ya tak. Ma? Aree. Wah, ya kau ni tuh isro, kau nak ikut. Ama, mau tangkap le, ni tuh. เอ็มมาจับพี่ที่อ่างแล้วพูดโดนอันนั้นมีอาตาลูกจะจมท่ากูให้กูบอลเต็มเลยบรักกูหันสิกูหันผ่านมาเสียหนีจากทำปนใจเดี๋ยวผ่านไงฟังเขาโจ้เสียดีสิอินทรกรตันมีคำว่า Bagaimana saya? Sini parantinya, tidak parah, tidak apa-apa. Dan bukan.